Megangnya yang benar. Megang pensilnya gimana? Gini, lihat mama. Begini megangnya. Nih. Gini, lihat mama. Gini, gini megangnya. Tangan ini, tangan deh. Tangan kanan. Tangan kanan, dek. Pakai tangan kanan megang pensil tuh. Tuh, gini. Kayak mama gini. Pegang gini. Ya, gini loh. Gini, nak. Nih, nih, nih. Lihat mama tuh. Eva. Kak. Eva. Nah, ya, Bapak, ya.